是吗？
阿善论。Kuih kerang kan? Kuih kerang kan? Kuih kerang. Oh, nak. Kuih kerang kan? Kuih kerang. Kuih kerang buat orang putih. Kuih kerang kan? Kuih kerang. Kuih kerang kan? Kuih kerang buat orang putih. Tanya aku. Ada. Nih, ni kan? Oh, itu yang kram aku nak. Itu yang kram aku. Nai. Hello. Kan? Nak đọa chân thôi nè.